Assalamualaikum Khalifah. Let's recite doa before learning. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzukni fahman. Ya Allah, tambahkanlah ilmu di dada kami. Amin ya Rabbal Alamin. Good job Khalifah. Hari ini teacher nak ajar Sasha Soto. Boleh ke boleh? Boleh. Are you ready Khalifah? Okey, Khalifah. Sebelum kita mula, jom kita ulang kaji nyanyi kata bana. Boleh? Jom nyanyi sama-sama. Satu, dua, tiga. Kata bana wafataya manakala toko jaya. Katabana wafakaya manakala toko jaya. Good job Khalifah. Okay, sekarang kita nyanyi lagu Dazaroza pula. Ready Khalifah? Jom nyanyi sama-sama. Satu, dua, tiga. Da roza sa sha so to ha ho a ho a sa ha zo. Da roza sa sha so to ha ho a ho a sa ha zo. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Pandainya Khalifah. Hari ini kita belajar empat huruf baru. Huruf sasha solto. Boleh ke? Boleh? Boleh. Jom nyanyi sama-sama. Satu, dua, tiga. Sasha solto, sasha solto. Sa sha so to, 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 sa sha so to. Pandai Khalifah. Okey Khalifah, huruf pertama yang kita nak belajar hari ini huruf sa. Huruf sa ada tiga gigi. Jom sebut sama-sama. Sa, sa, sa. Good Khalifah. Okey, huruf kedua pula ialah huruf sha. Huruf sha ada tiga gigi juga, tapi ada tiga titik dekat atas kepala. Jom sebut sama-sama. Sha, sha, sha. Pandai Khalifah. Okey Khalifah, huruf ketiga ialah huruf sa. Huruf sa ada muncung dekat depan dan mangkuk dekat belakang. Jom kita sebut sama-sama. So, so, so. Good Khalifah. Okey, huruf terakhir ialah huruf do. Huruf do pun ada muncung dekat depan dan mangkuk dekat belakang. Tapi huruf to ada satu titik atas kepala. Jom sebut sama-sama. Do, do, do.
Alhamdulillah. Good job, Halifah. Boleh kita nyanyi sama-sama Sasha Soto? Lagi sekali? Boleh ke? Boleh. Boleh. Jom nyanyi sama-sama. Satu, dua, tiga. Sasha Soto, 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 Sasha Soto. Alhamdulillah, pandainya Halifah semua. Siapa yang bagi kita pandai, Halifah? Allah Al-Alim yang bagi kita pandai. Allah Al-Alim, Allah Maha Mengetahui. Okey, Halifah. Nanti kita sambung belajar lagi ya. Assalamualaikum. Bye.